just in what servicing kan. Jadi saya rasa untuk first topic ni saya tak akan share sebab saya rasa success story ni more on my wife sebab dia banyak di belakang saya dalam membina perniagaan ni. Jadi saya rasa mungkin untuk next topic ataupun topik yang selepas ni saya akan cuba lebih kepada how kan. Jadi saya rasa saya pass mic ni kepada kita punya guest speaker dan pasangan saya tadi tak bukan kawan, boleh tak satu pun kepada kawan ni kan? Selamat pagi. Selamat pagi. Okay. Okay, saya tak suka cakap selamat tengah hari sebab tengah hari nanti mengantuk. Betul tak? Selamat pagi. Kalau saya punya center meeting pun memang selamat pagi. Diorang dah faham kan selamat pagi ya. Okey, jadi terlebih dahulu pinjamkan tangan anda untuk bagi tepukan kepada semua diamond. Okey. Ada yang tak faham tak bahasa Penang? Ada tak? Ada tak? Kalau tak faham tu tanya kawan sebelah lah. Okay? Sebab saya memang pekat Penang. Memang anak jati Penang. So kalau nak buat-buat KL tu memang tak boleh. Okay? Jadi ini saya nak cerita sendiri tentang my journey to diamond. Nak dengar tak? Okay. Saya dulu bekerja sebagai seorang eksekutif di salah sebuah syarikat logistik di Penang. Memang saya cukup kuat bekerja. Okey, jadi kuat bekerja means pagi, petang, malam. Pagi, petang, malam sampai tengah malam pun ada kat office lagi. Okey, jadi bila logistik ni, bila nak deal dengan overseas, memang kena lewat malam. Kan, kita tengah malam, diorang berpagi. So, I have to wait until midnight. Okey, jadi bila nak buat MBA, bila upline datang ke rumah, nak buat MBA, rasa-rasa nak bagi muka tak kat dia? Memang tak. Jadi husband saya kata, okey tak perlu sign up. Jadi memang masa sign up tu dia balik borang, dia buat balik satu kit, memang saya gaduh. Saya gaduh sebab dia sign on behalf. Kalau Malay, kalau apa husband pandai sign memang bahaya. Betul tak? Negatif memang negatif. Memang dulu I negatif. Okey? Jadi gaduh-gaduh sebab bukan apa, sebab husband I nak makan on dengan nak makan buah kurma je masa tu kan. Dan bagi tepukan yang hebat untuk penaja kami iaitu Diamond Direct Abdul Jalil dan juga Zaimah. Dia nampak potensi kami, jadi dia every week call, kita bagi alasan, banyak macam alasan, macam-macam reason, balik kampung, pergi sana, pergi sini. Tetapi upline ni pandai ya, satu hari dia sampai depan rumah, dia tengok kipas berpusing kan, dia cakap okey kita ada kat luar, jadi kita pun bagi masuk. So masa tu dia kata datang seminar, alamak datang seminar pula kan. Datang kelas, alamak, jadi kita gaduh lagi. Lepas dia balik, kita gaduh lagi. Tapi husband I memang pandai. Dia cakap, kita pergi sekali saja. Lepas tu, no, tak payah pergi dah. Jadi, I kata, okey, janji. Saya pun pergi. Masuk, first step saja, environment admin kan positif kan. You can do it, you hebat, anda hebat. Oh, gila kan. Jadi, bila dah macam tu, I pun jadi seronok lah kan. Bila seronok, I kata kat Asman, next week boleh lagi pergi tak? Itulah bermulanya. Jadi bermulanya sebab kita kadang kita tak berpeluang pada diri kan? Jadi kadang-kadang downline tak pergi pun kita senyum je sebab kita pun pernah rasai pengalaman macam tu kan? Jadi, okay, I nak cerita sikit tentang ini masa dululah, semua orang ada pengalaman.